Hai maskulin, saya John Bear. Dalam Pendekar Awang, saya memegang watak sebagai Situng, seorang pembunuh upahan dalam pasukan Jalak Pengkor. Mula-mula sebab kita ingat kita berlakon jadi orang kampung je lah, jalan-jalan di belakang, sebab mereka cari orang yang boleh memanah dan berkuda. Kita memang tengah main memanah berkuda kat tempat tu. Jadi Tok Guru kita kata dah nak pakai berlakon yang kena berkuda kena mana. Jadi kita pula suka kuda ni. Jadi ada aksi kena buat kuda-kuda, kita suka lah. Jadi kita pun okey. Tak tahu sampai-sampai ada watak yang penting pula kena berlakon. Jadi Alhamdulillah rezeki, dan kita pula tak pernah berlakon langsung. Dan ini merupakan lakonan pertama. Dan lakonan pertama kita, kita berlakon filem Pendekar Awang ni. Dan kita rasa waktu mula-mula tu sedikit takut lah, sebab kita tak biasa dengan benda ni kan. Tapi Alhamdulillah lepas kita belajar, ada orang yang hebat-hebat keliling kita yang tolong kita banyak. Dapatlah tengok macam apa yang kita tengok ni. Betul, tidak disengajakan langsung. Sebab apa? Kita menyanyi kan. Lepas tu kita buat benda-benda macam YouTube content, konten-konten lah. Kita tak pernah berlakon langsung sekali pun. Jadi bila orang offer, kita mestilah rasa nak cuba sesuatu yang baru kan. Sebab satu lagi cabang seni kan. Jadi kita pun tak mau fikir panjang. Kita pun cuba. Lepas kita jumpa Amirul Afendi waktu baca skrip tu, kita kata okey lah.